Oh my god! Dude. Bunuh dia saja. Nabi lah. Asal aku lapar. Siapa? Aku nak XP lagi dulu. Aku tak cukup XP lagi. Ini XP dekat pemadam. Pemadam dekat smoker. Rizal, smoker mana-mana? Tapi kau kena ada bahan untuk kau masak. Aku dah 10 mata tu. Mata air fender. Mata benda, mata dajjal. Dajjal. Aku dah 10. Asha, follow me. Okay. Cukup ke 10? Ini lembu. Anjing punya lembu. Lagi mana aku nak makan? Hah, nabu? Mana kacang? Okay. Lembu gila. Lembu. Ada yang demen, sedap agak makan yang demen. Dua belakang enderpearl ke dua belakang ayah vendor? Wow. Nak buat ayah vendor boleh. Aku sepuluh lah. Kau boleh buat je lah. Kau nak SP ke nak apa? Nak SP. Kau nak pinjam? Nak SP. Okay, jap. Apa? Terang nak bunuh Pidot. Sikit enderpearl. Ha? Okay, macam ni nak guna Kasha. Mula-mula kau army ni boss. Pidot army ni boss. Kau ambil satu cap daripada smoker. Adik Kasha dalam masa ada creeper dengan zombie. Oh, benda tumbuh-tumbuh. Ya, ambil one-by-one. Ui, Aiman full quarter. For about 20 minutes to re-roll his book because I need some blast protection. Because the way we're gonna be are pretty straightforward, such as mending and unbreaking. The various protection enchantments can be a lot more confusing. Combining protection enchantments in the wrong way can lead to an armor set that is much less effective than it could be if done right. Ada orang dua ni right. Sama. Ini ke sah? Kena masuk bilik luar. Masuk bilik. It's about 50 reporters behind that door, real ones, not bloggers. When you're ready, why don't you try that on? And I'll introduce the world, the newest official member of the Avengers, Spider-Man. Yeah, give that a look. Free was bunuh dragon nanti ada dua nanti ada dua telur. Tak. Tunggu apa? Salah. Wacky slash. Kau sudah dalam masa dengan zombie. You want to see some 90s, dude? Dah bagi dah oi. Tahu dia lambat. Dia lambat memang awal. Dia ada lambat. Banner BTS yoi, banner BTS. Kena bawa apa? Aku guna cara ni lah. Aha boy. Tergaiden? Apa? Tergaiden. Updates Aquatic introduced to us the Trident. It's instantly becoming one of the most dead. Jin duduk kat rumah Aiman. Rumah Aiman besar. Dalam dia kecil lah. Itu lah. Mana? Ui. Ui. Sebagai Raja Kasha. Kenapa pukul aku? Aku tak pukul kan? Ingin mengistiharkan perang kat atas naga. Naga betina ke jantan bang? Ha? Naga betina kot. Kalau betina kita slow-slow sikit. Sebab dia ada telur jadi naga betina kot. Oh,
Boy, if you don't get... Buat apa ni tak ada muka gila? Korang okey tak? Eh Adam, kau pakai sekapa gila? Oh, aku tahu, aku tahu, aku tahu. Apa? Aku punya nama ni dia kira macam Arut. Fracus of Vanishing. Oh, Shadiq kan? Hoi, gila gila. Weh, baby zombie. Tolong, tolong. Oh, dia orang pergi. Saya dikena. Tolong, tolong. Tolong, tolong. Hei. Hassan left. Aku terkeluar. Hancurkan je, hancurkan je. Dapat air balik. Aku disconnect. Sini guys, sini guys. Hassan is connect. Aduh, jatuh kak. Team dah tak masuk Discord. Belakang sikit. Okay. Team dah tak masuk Discord lagi, best. Aduh, gila. Sini. Hello, hello. Makam dia tu. Hello. Hello, makam dia tu. Hello, dengar. Woi. Kena turun Allah. Kena makan. Tadi makan dengan Allah Nazir. Sedih dia oi. Kenapa bagi apa tu? Tak gila. Tak gila. Okey. Eh, tunggu jap boleh tak? Aku nak buang sampah. Kejap. Okey. Nak buang sampah. Hello. Buang sampah. Okey, Hassan. Cepat Hassan. Sedih. Sedih tu je. Turun. Ni kejap. Aku dah turun. Turun straight sampai buka. Turun lagi, cek. Sampai kat atas tu. Oh, Fadhlan eh? Fadhlan tengok. Siapa soalan lagi? Aku. Okay. Aku tengok Fadhlan. Eh, aku je ada air handle. Kau je lah. Aku ada endepel 4 tapi tak ada air handle. Aku ada. Hello. Weh, ambil gambar dulu. Kena aku pusing eh. Mana? Kena je mana? Tuan bawah lah. Oh. Ni dia. Eh, screenshot. Saya pilu. Ambil sama. Di sini, kamera dia ada atas ni, nampak? Ni dek atas ni kamera. Dah nak apa yang dia main ni? Tiba ni nama. Bangang. Tak nak screenshot. Ya, screenshot. Soalan lagi? Tak kita masuk. Kita masuk je lah dalam tu. Dah lambat lah. Okay. Sekejap. Aiman. Sini ni. Hai. Oh. Buat kaca. Tepat chain skin. Sampai tu. Dah selfie. Aku pakai cape je. Tak boleh masuk ke? Kita buat countdown lah. Semua berkumpul. Okey. Kumpul kat portal. Tapi pakai sekejap lama. Tak, mati. Satu. Asal tak ada wadah. Mana Aiman? Aku lupa nak pakai armor. Okey, jap. Mana Aiman? Satu. Aiman duduk sini. Aiman duduk belah sana. Tak baik ikut lah. Ha. Mati kasi lah. Ada rumah tu. Siapa ada rumah? Oh, gila lah. Aduh, tolong. Bantu. Okay. Selamat. Main naga. Aku nak tembak dia. Aku ada shot diamond Adam tadi. Ya. Gila lah. Satu damage pun untuk buat. Bangang tu. Aku tak. And damage tadi. Nice. Bila betul-betul Ya. Ni telur. Ya. Ambil telur. Semua kumpul sini. Allah. Dah susah nak hit. Dah. Okay, mantap. Oh, nasib baik. Mantap sama dia hilang.
Bapak jahat kan main kosong je. Terus kosong.